Kedah Darul Aman FC KDAFC melalui proses rombakan barisan kejurulatihannya apabila jurulatih penjaga gol berpengalaman Airul Azman Mohamed turut mengundurkan dirinya selepas ketiadaan Aidil Syarin Sahak sebagai ketua jurulatih. Menerusi kenyataan rasmi hari ini, penjaga gol legenda negara berusia 54 tahun itu mengambil langkah sama dengan Aidil Syarin bagi memberi laluan untuk perancangan terbaru pengurusan KDAFC sebaik tamat saingan Liga Super musim ini. KDAFC mencapai persetujuan bersama untuk meneruskan haluan berbeza dengan Airul Azman berkuat kuasa hari ini. Keputusan ini diambil atas pilihan beliau yang turut mengambil langkah seiring dengan pengemudi pasukan sebelum ini, Aidil Syarin. Pengorbanan dilakukan dapat memberi angin baru kepada penggantinya kelak dalam meniup semangat pemain untuk berjuang dalam aksi Piala Malaysia 2022. Airul Azman yang mesra dipanggil Bro adalah bekas penjaga gol kebangsaan dan diserap dalam barisan kejurulatihan pasukan Sang Kenari sejak musim lalu. Dia bergandingan dengan Aidil Syarin sehingga muncul naib juara Liga Super 2021 seterusnya beraksi di Piala AFC tahun ini sehingga layak ke peringkat separuh akhir zon ASEAN, menurut kenyataan itu. Airul Azman yang menabur bakti dengan pasukan Sabah FA pada 2009 dan Johor Darul Ta'zim JDT pada 2013 sebelum menyertai KDAFC dikatakan bakal mengambil keputusan untuk bersara daripada tugas kejurulatihan.